Okay, follow Mr. J's count. Ready? One! Two, sir! Two, sir! Three, sir! Three, sir! Watch Mr. J. Four, sir! Four, sir! Five, sir! Five, sir! Six, sir! Six, sir! Seven, sir! Seven, sir! Eight, sir! Eight, sir! Look at Mr. Wozniak. Nine, sir! Nine, sir! Ten, sir! Ten, sir! Same arm the other way. 11, sir! 11, sir! Step punch louder. 12, sir! 12, sir! Same arm. 13, sir! 13, sir! 14, sir! 14, sir! Same arm. 15, sir! 15, sir! 16, sir! 16, sir! 17, sir! 17, sir! 18, sir! 18, sir! Big finish! Aya! Sir! Okay, try out.